Vă pui, Zuri. Tun, tun, tun. După aia scălii tu, turnetă. Acum să UAV? Cu, cu, cu. O, de care acolo? Rămai, rămai. Să nu erau, să tot timp, bro, rămâi. Ben, dăm, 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 dăm. Nini, că acum. A zis, mă ce dăm Jill, a, yeah. Da, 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 da. Atade, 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 atade. Ei, tak timbul, bun sel. Dah dah, tu dah. Team lain, team lain yang kau gaduh tu. Dua, dua, kau tak sempat eh. Kau tak sempat, kau sempat. Dekat, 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 tengah, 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 John, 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 dia dah break John. Ni ni kat dalam ni. Nice. Iban, Iban. Alah, kata, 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 tu, tu, tu. Ah, si. Dia dah break lah. Kejap, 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 kejap. Ada orang kat bawah? Ada orang kat bawah? Damn lah. Go je, go je, cepat je, cepat je. Weh, dia dah break! Ah, dah. John, kanan kau. Oh, nice. Habiskan, habiskan terus. Member dia datang, member dia datang. John, belah John, belah John. Tak, tak, boleh, boleh. Jom, boleh, jom, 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 jom. Oh, boleh John. Oh, okay, okay, dia menang. Okay, tak apa. Kalau John menang, tak apa. Bye, mana kau? John? John? Revive aku dulu, John. Revive aku atau turn. Ya, revive. Make sure revive dulu, make sure revive dulu. Ada orang, ada orang, ada orang. Fuck, fuck. Buruk kejap kau tu. I'm gonna die. Di belakang kau, Duman. Yep, yep. Aku tahu tu. Ni, ni, di belakang kau. Need fixing up. Terus dia tedua ni.